Cahaya umat dan bangsa. القلب ففاض بحب كتاب الله أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني أهل القرآن إخواني حملة القرآن إخواني خدمة القرآن هذه نعمة عظيمة أعظم نعم من أعظم نعم الله تعالى علينا القرآن القرآن كلام الرحمن القرآن
وحي من الرحمن. القرآن نور وبيان، القرآن هداية واستقامة، القرآن خير الكلام، القرآن أفضل الكلام. فالحمد لله على نعمة القرآن. Setelah beliau membacakan ayat-ayat yang sangat indah dengan tilawah yang menyejukkan dan menghangatkan jiwa yang terdapat di dalam surah Al-Isra, surat ke-17 di dalam Al-Quran, maka beliau mengatakan, wahai saudara-saudaraku para ahlul Quran, wahai saudara-saudaraku para pengemban Al-Quran, para relawan Quran, Al-Quran adalah kalamullah, perkataan Allah, wahyu dari Sang Rahman, berisi cahaya dan penjelasan yang terang benderang, hidayah dan keistiqomahan. Dia adalah sebaik-baik perkataan, seindah-indah perkataan. Maka segala puji bagi Allah atas nikmat Al-Quran ini. Al-Quran ميزنا الله تعالى به من سائر بني الإنسان، فميز هذه الأمة فهي أمة القرآن. القرآن حفظه لنا الرحمن، فهو بين أيدينا نور وبرهان. القرآن هو الذي به نعرف ما يريده منا ربنا الرحمن. القرآن به نعرف طريق الحق من طريق الضلال. القرآن وحي من الرحمن، نعرف به الخير من الشر، نعرف به سبيل الرحمن من سبيل الغواية وطريق الشيطان. هذه نعمة كبرى لأمة الإسلام. Allah telah membedakan kita dari sekalian manusia dengan Al-Quran ini. Al-Quran yang Allah subhanahu wa ta'ala telah khususkan kepada kita, dan telah dia jaga Al-Quran ini buat kita sehingga dia menjadi cahaya dan pemberi penerangan kepada kita. Dengannya kita mengetahui apa kehendak Sang Rahman. Dengannya kita mengetahui jalan yang terang, jalannya Allah, dan jalan kegelapan. Dia adalah wahyu Ar-Rahman yang dengannya kita mengetahui kebenaran, dan kemudian mengetahui yang mana yang benar dan yang mana yang salah. Dia adalah jalannya Sang Rahman yang dengannya kita menyelisihi jalannya syaitan. Maka dia adalah nikmat yang terbesar yang dianugerahkan kepada sang insan. أمة القرآن بالقرآن تعرف الحق من الباطل. أمة القرآن بالقرآن تعرف الحق من الباطل والضلال من الهدى. وانظروا إلى سائر الأمم في الأرض يعبدون غير الله عز وجل، لا يعرفون خيرا من الشر، ولا يعرفون ضلالا من الهدى، فيخلقهم الله ويعبدون غير الله، وينعم عليهم الله ويشكرون غير الله، ويمنحهم الله ويتوجهون إلى غير الله، لأنهم يتخبطون، ليس عندهم القرآن. فالقرآن هو مصدر الهداية لأنه كلام الرحمن. Dengan Al-Quran kita mengetahui yang benar dan yang batil, jalan kesesatan dan jalan hidayah. Lihatlah umat-umat manusia yang lainnya yang tidak mendapatkan kemuliaan dengan Al-Quran. Mereka menyembah kepada selain Allah, mereka tidak mengetahui kebenaran dan bahkan mengikuti kesesatan.
Allah telah menciptakannya, tapi mereka menyembah kepada selain Allah. Allah yang memberikannya segala kenikmatan, namun mereka bersyukur bukan kepada Allah. Mereka sesat, mereka tidak tahu jalan, mereka berada di dalam kebimbangan, mereka berada di dalam ketidaktahuan. Maka bersyukurlah kita mendapatkan sumber hidayah ini berupa kalamullah, perkataan Allah langsung yang membimbing hidup dan kehidupan kita sebagai umat Islam. Inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, yahdi lillati hiya ahaq, yahdi lillati hiya aktsaru sawaban, yahdi lilhuda, yahdi lillati hiya aqwam fil ibadah, yahdi lillati hiya aqwam fil alaqat bain an-nas, يهدي للتي هي أقوم في الأخلاق، يهدي للتي هي أقوم في الاقتصاد، يهدي للتي هي أقوم في شؤون الحياة كلها. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم في كل شؤون الحياة في الدنيا ثم في الآخرة. أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Al-Qur'an ini yang memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Jalan yang lurus yang bagaimana? Jalan yang lurus dalam peribadatan kepada Allah, bagaimana caranya beribadah? Jalan yang lurus tentang bagaimana kita berinteraksi antar sesama manusia. Jalan yang lurus tentang bagaimana akhlak manusia yang sesungguhnya. Jalan yang lurus dalam berekonomi. Jalan yang lurus di dalam semua sudut-sudut dan aspek kehidupan kita. Semua petunjuk jalan kehidupan di dunia, terlebih-lebih lagi di hari akhirat nanti. Maka ahlul Quran pantaslah dikatakan sebagai orang-orang khususnya Allah. Tahni'atun minal qalb, tahni'atun nahmiluha ilaykum min rubu'i ummil qura min Makkah. تهنئة قلبية على أن هداكم الله لهذا المشروع العظيم، مشروع خدمة القرآن، وهو اقتداء بالنبي عليه الصلاة والسلام وبمن خدم القرآن من الصحابة الكرام. فأكثر الناس خدمة للقرآن أكثرهم شرفاً وعزاً في الدنيا والآخرة، مثل أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة الكرام الذين خدموا القرآن رضي الله عنهم أجمعين. Congratulations. Selamat kepada Anda semua para ahlul Quran. Kami ucapkan dari lubuk hati yang terdalam, dari Makkah Al-Mukarramah, kami datang dan memberikan selamat kepada Anda semua yang telah rela untuk menjadi relawan Al-Qur'an. Betapa tidak, para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah terbina oleh Nabi menjadi para relawan Al-Qur'an. Maka proyek besar ini, acara yang mulia ini, hakikatnya adalah menapak tilasi perjalanan Nabi dan para sahabatnya. Orang yang paling banyak berkhidmat kepada Al-Qur'an adalah orang yang paling mulia di dalam agama ini. Merekalah di antaranya Abu Bakar As-Siddiq, Umar, Uthman, Ali dan seluruh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah ta'ala yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman ويضع به آخرين كما في صحيح مسلم. فمن اهتم بالقرآن رفعه الله، من اعتنى بالقرآن رفعه الله، من عمل بالقرآن رفعه الله، من قرأ القرآن رفعه الله، من خدم القرآن أعزه الله. ومن لم يرفع بالقرآن رأساً ولم يتلو القرآن ولم يخدم القرآن ولم يهتم بالقرآن ولم يعمل بالقرآن وضعه الله
ولو كان عند الناس عزيزاً فإن مصيره وخاتمته إلى ذل وهوان. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرفعنا وإياكم بالقرآن العظيم، وأن يجعله دليلنا إلى جنات النعيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imam Muslim meriwayatkan di dalam sahihnya sabda Nabi yang mulia alaihi salatu wassalam, barang siapa, sesungguhnya Allah akan meninggikan derajat orang-orang dengan kitab ini, dan dengannya pula Allah merendahkan orang-orang yang lainnya atau beberapa kaum yang lainnya. Barang siapa yang selalu mengambil peduli dengan Al-Quran, selalu berkhidmat kepada Al-Quran, membaca, menyebarkan, mengajarkan, meresapi, mentadabburi, dan memberikan semua perhatiannya kepada Al-Quran, maka Allah akan mengangkat derajatnya. Tetapi barang siapa yang tidak peduli dengan Al-Quran, meninggalkan Al-Quran, tidak membaca, mentadabburi, dan berkhidmat, serta tidak mau menjadi relawan Al-Quran, maka sesungguhnya dia akan menjadi orang yang direndahkan oleh Allah dengan Al-Quran itu, walaupun mungkin manusia menganggapnya orang yang berkedudukan tinggi. Mudah-mudahan bermanfaat, dan semoga Allah menjadikan kita hamba-hambanya yang selalu berkhidmat dan rela untuk apapun demi Al-Quran. Hadanallahu ayyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.